Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita tengah hari bersama saya Muhammad Shah Musa. Antara paparan hari ini, lebih 900 kaki judi ditahan di seluruh negara sepanjang tahun baharu Cina. ...905 individu di seluruh negara ditahan menerusi Op Limau kerana disyaki terbabit dalam perjudian dengan jumlah rampasan dianggarkan bernilai RM513,000. Kenyataan Setiausaha PDRM Dato' Norsyah Sa'adudin menyebut kesemua tangkapan membabitkan 137 serbuan bagi tempoh 15 hingga 29 Januari lepas. Daripada 905 individu ditahan, 650 melibatkan judi dalam bangunan, manakala 254 membabitkan kegiatan judi di luar bangunan. Op Limau dilaksana selama 15 hari di seluruh negara bagi mengekang kegiatan perjudian dalam bangunan dan tempat terbuka sempena Tahun Baharu Cina. Siasatan dibuat di bawah Seksyen 6-1 dan Seksyen 7-2 Akta Rumah Judi Terbuka 1953. PDRM akan mengambil tindakan tegas terhadap individu yang menganjur dan menjalankan pertaruhan dalam usaha menangani kegiatan perjudian. Perkembangan banjir di tiga negeri. Jumlah penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di Pusat Pembinaan Sementara PPS di Johor mencatatkan sedikit peningkatan pagi tadi. Manakala di Sabah, angka penduduk terjejas semakin berkurangan. Di Johor, penduduk terjejas banjir di empat daerah meningkat kepada 2,138 orang setakat 8 pagi tadi. 22 PPS masih beroperasi di empat daerah masing-masing Batu Pahat, Mersing, Kota Tinggi dan Segamat. Sungai Endau di Mersing masih merekodkan tahap bahaya dengan bacaan 2.38 meter namun menunjukkan tren penurunan. Di Sabah, jumlah penduduk terjejas banjir berkurangan kepada 991 daripada 454 keluarga berbanding 1,532 orang daripada 560 keluarga yang ditempatkan di 10 PPS malam tadi. Darah Pitas mencatatkan jumlah penduduk terjejas teramai. Di Pahang pula, jumlah penduduk terjejas banjir semakin berkurangan dengan hanya satu PPS masih beroperasi setakat 12 tengah hari. Menurut jawatankuasa pengurusan bencana Pahang, 27 penduduk terjejas daripada 8 keluarga masih ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Denai Rompin. Sungai Rompin di Jambatan Segamat Kuantan dalam daerah Kuantan masih melebihi paras bahaya namun merekodkan tren menurun mengalami hujan sepanjang hari ini. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Mahathir Zahid Hamidi dijadual melawat PPS SK Sri Medan Batu Pahat Johor petang ini. Laporan lanjut kita bersama wartawan Erwin Zaid di sana. Silakan. Baiklah, terima kasih Syah. Saya kini berada di PPS SK Sri Medan Batu Pahat bagi membawakan keadaan terkini banjir di kawasan ini. Dan secara ringkas, Batu Pahat kini setakat tengah hari tadi terdapat 7 PPS dibuka menempatkan 879 penduduk terjejas daripada 246 keluarga. Dan khusus di sini, PPS SK Sri Medan menempatkan 261 penduduk terjejas daripada 76 keluarga. Dan kini cuaca mendung dan berangin dan mengikut ramalan cuaca akan hujan sekitar 2 hingga 3 petang nanti dan sekarang pun sudah sedikit gerimis. Dan sebentar lagi dijangka Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan tiba mengadakan lawatan di PPS ini pukul 2 petang nanti. Dan mengikut tentatif disediakan, beliau akan melihat situasi terkini banjir di sini menerusi tayangan montaj dan mendengar taklimat banjir oleh pengerusi Jawatankuasa Bencana Daerah Batu Pahat. Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid juga akan beramal mesra dengan penduduk terjejas di PPS ini selain menyerahkan kit bantuan kepada mereka.
Dan selepas itu beliau akan menaiki pacuan paroda bagi meninjau kawasan terjejas banjir sekitar Seri Medan. Dan timbalan Perdana Menteri kemudian meneruskan lawatannya ke dua lagi PPS, iaitu PPS SK Seri Sejati sekitar 3 petang dan PPS Dewan Orang Ramai Seri Medan sekitar 4 petang. Balas sekian saja laporan saya dari Batu Pahat. Baik, terima kasih Arwin. Di Beaufort, Sabah, 13 ketua isi rumah melibatkan 51 penduduk dari dua kampung di daerah Beaufort kini ditempatkan di PPS Dewan Aktiviti Kampung Desa Lestari. Perkembangan terkini bersama wartawan Abdul Kahar Omar di sana. Silakan. Terima kasih rakan di Angkasa Puri. Kami bawakan berita berhubungan dengan bencana banjir yang berlaku di daerah Beaufort di mana 13 buah keluarga ataupun ketua isi rumah seramai 13 orang ini telah ditempatkan di Dewan Aktiviti Desa Lestari Kampung Suasa Beaufort yang telah dipindahkan sejak semalam bermula pukul 5 petang. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut lagi, kita bersama dengan Adun Lumadan Beaufort ini iaitu Yang Berhormat Datuk Haji Ruslan. Jadi Datuk, berhubung dengan perkembangan penduduk yang dipindahkan. Ya, semalam kita telah pun menerima laporan daripada JPKK bahawa seramai 13 keluarga perlu dipindahkan disebabkan rumah mereka sudah pun ditenggelami air dan tidak selamat untuk didiami. Dan saya terus berhubung dengan pegawai daerah Beaufort untuk membuka sementara ataupun transit untuk Dewan Aktiviti Desa Lestari Kampung Suasa pada kemarin. Jadi Datuk, sekiranya keadaan air sungai di Sungai Padas ini akan terus melimpah, ada lagikah akan dibuka pusat pemindahan di daerah Beaufort ini, Datuk? Okay, memandangkan Dewan Aktiviti Desa Lestari Kampung Suasa ini hanya transit, kita akan buka PPS Dewan DSP Don Banir dan juga Selagun. Sekiranya ada pertambahan mangsa-mangsa banjir yang akan dipindahkan dan ikut kita perkembangan semasa berkenaan dengan paras air Sungai Padas. Menurut pengalaman Datuk, dalam cuaca sekarang ini ada tak potensi air Sungai Padas ini akan meningkat lagi? Kalau kita melihat dalam ramalan keadaan cuaca bahawa hari ini adalah hari yang terakhir untuk menerima limpahan air hujan. Tetapi namun demikian kita juga yakin bahawa keadaan cuaca berubah-ubah, kita sentiasa bersedialah siap siaga untuk sebarang kemungkinan berlakunya berterusan banjir. Kita juga telah pun bersiap sedia di peringkat JPKK, peringkat UPPM, ADUN, begitu juga di peringkat PKUB. Di mana mereka telah pun bersedia seperti IJPAM, bomba, polis, Jabatan Kebajikan dan agensi-agensi kerajaan yang lain telah pun bersiap sedia untuk sebarang kemungkinan. Jadi Datuk, apakah saranan Datuk kepada penduduk yang tinggal yang telah diletakkan di pusat pemindahan sementara ini dan juga penduduk-penduduk yang tinggal di kawasan tanah rendah di daerah Beaufort ini? Ya, saya menyuruh kepada rakyat bahawa sekiranya berlaku rumah mereka yang diami tidak selamat, silalah berhubung dengan terus kepada pegawai pembangunan ataupun UPPM kawasan 34 Lumadan ataupun terus kepada pegawai daerah selaku pengurusi bencana alam daerah untuk mendapatkan hikmat ataupun bantuan untuk kita bantu mereka supaya mempercepatkan untuk pemindahan yang lebih selamat. Dan untuk mereka-mereka di luar sana, ada juga yang rakyat kita tidak mau berpindah. Dan ini sudah tentu menyukarkan pihak keselamatan untuk memberi perkhidmatan kepada mereka. Yang kita bimbang ialah semasa keadaan air bertambah tinggi, masa sudah malam dan sebagainya, ini sudah tentu menyukarkan tugas-tugas keselamatan untuk membantu pihak mereka. Jadi kita perlu untuk berwaspada daripada masa ke semasa, jangan menunggu masa sudah gelap dan sebagainya. Jadi ini adalah menjamin keselamatan para rakyat itu sendiri. Jadi saya mengharapkan supaya mereka dapat mengambil perhatian dalam segi keselamatan untuk kepentingan keluarga dan rakyat itu sendiri.
Terima kasih, Datuk. Yang berhormat Datuk Haji Ruslan Muharram, iaitu pembantu menteri di Jabatan Ketua Menteri yang juga adun bagi kawasan Lumadan di Beaufort ini. Dan kita mengharapkan para penduduk yang tinggal di kawasan Tanah Rendah agar bersedia untuk dipindahkan pada bila-bila masa dan bersedialah untuk menerima arahan jika sekiranya diarahkan untuk berpindah, maka berpindahlah demi keselamatan anda. Sekian, Abdul Kahar Haji Omar, kita kembali semula ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Kahar. Jabatan Bomber dan Penyelamat JBPM Sabah terus komited memantau secara dekat situasi banjir di Sabah, khususnya di kawasan utara. Nirwana Niamon di Kota Marudu ada laporannya. Silakan. Saya kini berada di Balai Bomber Kota Marudu bagi mengetahui perkembangan terkini situasi banjir yang diusahakan oleh pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah, khususnya di kawasan utara Sabah. Dan untuk mendapatkan maklumat lanjut, bersama saya ketika ini Ketua JBPM Zon Kudat, Penguasa Bomba Tuan Sahidi Mahali. Baik Tuan, apakah langkah-langkah yang diambil oleh pihak Tuan bagi menghadapi cuaca yang tidak menentu termasuk kemungkinan gelombang kedua di kawasan ini? Persiapan untuk menghadapi musim banjir ini sebenarnya telah pun dilaksanakan sejak tahun 2020, hujung tahun Disember. Semua anggota telah pun diarahkan untuk bersedia pada bila-bila masa sekiranya berlaku operasi banjir. Dan Balai Bomba Kota Marudu ini sendiri telah pun diarahkan untuk bersedia 24 jam di balai sejak daripada Rabu lepas. Kekuatan anggota bagi keseluruhan Zon Kudat ini adalah seramai 180 orang dan boleh digerakkan mengikut situasi semasa. Manakala seramai 36 orang anggota di Balai Kota Marudu yang mana akan memberi respon kepada panggilan operasi banjir di Kota Marudu dan juga Pitas. Dan kita juga dibantu oleh seramai 12 pasukan, sebanyak 12 pasukan bomba sukarela yang juga boleh digerakkan pada bila-bila masa mengikut kesesuaian operasi. Semua aset kita telah diperiksa, dipastikan dalam keadaan yang cukup bersedia. Selain kita akan minta bantuan logistik daripada ibu pejabat mengikut keperluan semasa operasi banjir. Baik, mungkin terakhir sekali, apa harapan Tuan mengenai penambahbaikan operasi kali ini? Seperti yang kita tahu, adanya sesebuah balai bomba di satu daerah itu adalah memberi kesan yang kritikal kepada operasi, sebarang operasi penyelamatan, termasuklah operasi banjir. Jadi menjadi harapan saya agar pembinaan balai bomba Pitas akan dapat disiapkan pada tahun ini supaya kita dapat memberikan satu operasi, satu perkhidmatan operasi penyelamatan yang lebih berkesan. Pada masa ini, satu pasukan telah dibentuk daripada Balai Bomba dan Penyelamat Kota Marudu dan ditempatkan di daerah Pitas sebagai membantu kerja-kerja operasi di sana. Kita memang sangat mengharapkan agar pembinaan itu dapat disiapkan pada tahun ini. Terima kasih. Baik, terima kasih dengan laporan yang telah dikongsikan oleh Tuan tadi. Dan sekira ini saja laporan yang dapat kami kongsikan. Teruskan setia bersama kami kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Nirwana. Agensi Pengawasan Maritim Malaysia Zon Maritim Mersing melaksanakan misi menghantar bekalan makanan kepada penduduk Pulau Tinggi Mersing. Bot Perkasa 44 digerakkan semalam bagi menghantar 56 bungkusan makanan. Hujan lebat dan laut bergelora, akui pengarah Zon Maritim Mersing, Komander Maritim Suhaizan Saadin, tidak menghalang pihaknya meneruskan misi kepada penduduk yang terputus bekalan akibat cuaca buruk. Misi bantuan disertai 16 pegawai dan anggota pelbagai agensi termasuk Pejabat Daerah Mersing, Angkatan Pertanahan Awam Mersing dan Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Mersing.
Baik, saudara, Majlis Anugerah Sukan Negara 2021 ASN 2021 akan diadakan pukul 3 petang ini di Dewan Bangkuai Majlis Sukan Negara MSN. Perasmiannya bakal disempurnakan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. ASN yang diperkenalkan sejak 1966 adalah satu pengiktirafan tertinggi kerajaan bagi menghargai kecemerlangan sepanjang tahun yang dicapai atlet, jurulatih, pegawai dan persatuan sukan kebangsaan. Laporannya bersama wartawan Mohan Chandrasami di MSN ketika ini. Silakan Mohan. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Baik, seperti yang nyatakan oleh Syah Musa sebentar tadi, Majlis Anugerah Sukan Negara 2021 atau ASN 2021 akan diadakan hari ini pada jam 3 petang di Dewan Bangkuai Majlis Sukan Negara MSN dan dijangka akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dan untuk pengetahuan anda, ASN telah pun diperkenalkan sejak tahun 1966 dan merupakan satu pengiktirafan tertinggi kerajaan kepada atlet-atlet negara yang banyak mengharumkan nama negara di arena antarabangsa, dan ini merupakan satu penghormatan yang tertinggi juga kepada atlet-atlet kelainan upai OKU dan juga selain itu juga kepada julatih-julatih sukan kebangsaan. Baik, bagi mendapatkan maklumat yang lebih lanjut, saya ketika ini bersama dengan Encik Yazid Shuib, Setiausaha Jawatan Kuasa Pengelola Anugerah Sukan Negara 2021. Baik, dan Encik Yazid, mungkin Encik Yazid boleh ulas sedikit tentang penganjuran Anugerah Sukan Negara 2021 pada kali ini. Okay, untuk Anugerah Sukan Negara 2021 kali ini kita laksanakan selepas pada tahun 2000 untuk Anugerah 2019-2020 kita terpaksa laksanakan pada tahun lepas. Jadi untuk penganugerahan 2021 kita terpaksa laksanakan pada hari ini. Jadi untuk tahun ini akan dilaksanakan dua kali, yang mana pada pertengahan nanti pertengahan tahun nanti kita akan laksanakan pula untuk penganugerahan untuk 2022. Baik, terima kasih Cik Aziz. Terima kasih. Dan untuk pengetahuan anda juga, dan sudah tentu seperti tahun-tahun sebelumnya, pasti akan terarah kepada siapakah yang akan dinobatkan sebagai olahragawan dan olahragawati kebangsaan bagi edisi kali ini. Dan untuk pengetahuan anda, 5 nama telah pun disenarai pendek bagi anugerah olahraga kebangsaan, iaitu jaguh berbasikal trek negara Dato' Azizul Asni Awang, Aaron Chia Soh Huiik, iaitu badminton, Budah Ancah Bina Badan, Eng Ain Yeo atlet sukan squash, dan Sarifuddin Azman sukan permotoran. Dan ASN juga turut menawarkan 7 anugerah lain, iaitu pasukan lelaki dan wanita kebangsaan, julatih lelaki dan wanita kebangsaan, anugerah tokoh sukan, anugerah kepimpinan sukan dan anugerah khas. Apapun, kita akan saksikan siaran langsung di TV1, iaitu Anugerah Sukan Negara yang akan disiarkan secara langsung di TV1. Dan jangan lupa untuk saksikan siapakah yang akan dinobatkan sebagai olahragawan dan juga olahragawati Anugerah Sukan Negara 2021. Sekian sahaja laporan saya. Kita kembali bersama Syah Musa di studio. Silakan. Baik, terima kasih Mohan. 85% kes SUH yang didaftarkan di Mahkamah Syariah seluruh negara bagi tempoh 2019 hingga 2022 berjaya diselesaikan secara damai melalui prosiding SUH mediasi. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Mohd Naim Mokhtar memaklumkan hanya lebih kurang 5,000 daripada 38,600 kes SUH tidak berjaya diselesaikan untuk dibicara di hadapan hakim. Sebab suluh mediasi ni dia bagus sebab dia bukan saja nak menyelesaikan pertikaian pihak-pihak, tetapi dia melihat jauh bagaimana nak pastikan pihak-pihak ni, contohnya kalau suami isteri, mereka ni boleh bercerai melalui suluh mediasi ni, mereka akan pandang jauh ke depan. Tambah beliau, SUH mediasi merupakan pendekatan yang meraihkan pandangan sesama pihak dalam menyelesaikan perebutan hak jagaan anak, tuntutan mutaah, harta pencerian dan banyak lagi. Ketika ini, 85 pegawai SUH telah didaftarkan di 114 mahkamah syariah di seluruh negara. Kita dapat perbaiki keadaan ini dan meninggalkan ini sebagai episod dan pengalaman lama untuk catatan sejarah, dan kita mulakan sejarah baru. Berbagai lapangan pengalaman, saya percaya semangat melahirkan masyarakat
Dan negara madani ini yang berteraskan nilai kemanusiaan dan keyakinan serta membangkitkan, membangunkan semula negara Malaysia merdeka dan berdaulat. Kita beralih ke info niaga. Bursa Malaysia dibuka rendah bagi hari dagangan terakhir Januari pagi tadi. Pelabur pasaran mengambil pendekatan berhati-hati susulan mesyuarat Rizab Persekutuan Amerika Syarikat selama dua hari bermula hari ini dengan jangkaan Fed akan membuat satu lagi kenaikan kadar faedah. Pada pukul 12.30 tengah hari, Bursa Malaysia susut 11.28 mata kepada 1488.11 mata. Antara saham aktif, VLB kekal rata pada 39 sen, G3 meningkat setengah sen kepada 3.5 sen dan Ncom LB naik setengah sen kepada 23 sen. Sementara itu, bagi saya mencatat keuntungan, Harrison bertambah 21 sen kepada RM6.92 sen, Sam menokok 18 sen kepada RM5.02 sen, manakala Bport naik 14 sen kepada RM5.16 sen. Ringgit dibuka rendah pada awal dagangan berikutan dolar meraih pemangkin menjelang keputusan mesyuarat Rizab Persekutuan mengenai kadar faedah. Setakat 12 tengah hari, ringgit diniagakan pada 4.24 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.22 dan berada pada 3.25 berbanding yen. Ringgit diniagakan pada 5.23 berbanding pound sterling dan disebut pada 4.60 berbanding euro. 23 syarikat pelancongan tempatan termasuk anak syarikat Lembaga Tabung Haji TH Travel and Services Sdn Bhd menerima lesen pengelola jemaah haji untuk musim haji tahun ini. Pengarah Eksekutif TH Dato Sri Syed Saleh Syed Abdul Rahman berkata pemilihan tersebut bagi memastikan syarikat yang terpilih mampu memberikan perkhidmatan terbaik dan menjaga kebajikan jemaah haji negara. Jelasnya, syarikat pelancongan berdaftar boleh memohon untuk menjadi PJH berlesen dan dipilih secara tahunan setelah memenuhi syarat-syarat ditetapkan. TH turut mengingatkan semua bakal jemaah lebih berhati-hati dan memilih pakej yang disediakan syarikat yang mempunyai lesen pengelola jemaah haji sahaja. Bakal haji yang berhasrat ke Tanah Suci melalui syarikat pengelola tersenarai perlu mendaftar dengan syarikat pilihan mereka selepas menerima surat tawaran menunaikan haji. Mana-mana individu atau agensi pelancongan yang mengiklan, menawar atau mengelola perkhidmatan pakej haji tanpa mendapat kelulusan daripada TH boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah Seksyen 27 Akta Tabung Haji 1995. Perkembangan luar negara. Angka korban akibat letupan di sebuah masjid di Bandar Peshawar di barat laut Pakistan terus meningkat. Setakat ini, jumlah kematian meningkat kepada 61 orang. Sebahagian besar mangsa merupakan anggota polis yang menunaikan solat di dalam masjid yang terletak berhampiran dengan ibu pejabat polis itu. Jurucakap Hospital Ready Reading berkata angka kematian meningkat selepas beberapa yang cedera meninggal dunia akibat kecederaan dan beberapa lagi mayat ditemui daripada serpihan masjid yang runtuh. Sekurang-kurangnya 157 orang yang cedera masih dalam rawatan, 12 hingga 15 daripadanya kritikal dan dibimbangi jumlah kematian mungkin meningkat lagi. Kira-kira 300 orang sedang bersolat ketika letupan berlaku. Punca kejadian masih belum dapat dipastikan. Belum ada kumpulan yang mengaku bertanggungjawab ke atas serangan itu. Presiden Joe Biden menegaskan bahawa Amerika Syarikat tidak akan membekalkan jet pejuang F-16 kepada Ukraine.
Biden berkata demikian ketika ditanya berhubung kemungkinan penghantaran jet pejuang ke negara yang dilanda konflik itu. Ini memandangkan Jerman dan negara lain sudah bersetuju mempertingkatkan senjata Ukraine dengan membekalkan kereta kebal. Jet pejuang dianggap pantang larang dari segi bantuan keteteraan untuk Ukraine. Ini kerana dibimbangi penghantaran sedemikian akan membawa kepada peningkatan konflik yang tidak terkawal meskipun Kiev terus meminta bantuan aset berkenaan. Rayuan Ukraine untuk memperoleh jet pejuang turut ditolak Jerman. Sukan Persekutuan Angkat Berat Malaysia PABM berdepan pemilihan atlet yang agak terhad bagi mewakili negara pada Sukan C23 di Phnom Penh, Kemboja. Naib Presiden PABM Amirul Hamizan Ibrahim berkata situasi itu berpunca selepas ketiadaan atlet berpotensi dari Terengganu dan Perlis susulan isu doping yang melanda kedua-dua negeri. Menurut Amirul lagi, agensi anti-doping Malaysia Adamas masih belum menjatuhkan hukuman dan status atlet terlibat masih belum diketahui. Sebelum ini, tiga atlet angkat berat, dua dari Terengganu dan seorang dari Perlis termasuk seorang berusia 16 tahun disahkan positif penggunaan bahan terlarang jenis metandianan, terbutalin dan oksimetalon sebelum Sukan Malaysia Sukma ke-20 tahun lepas. Susulan itu, PABM mengundur diri daripada mengendalikan acara angkat berat Sukma yang diambil alih oleh Majlis Sukan Negara MSN. Semalam, PABM meletakkan sasaran awal bagi atletnya untuk meraih pingat gangsa di Phnom Penh menerusi Muhammad Eri Hidayat dan Muhammad Hafiz Syamsuddin. Perkembangan Liga Perdana Inggeris EPL, Everton menamakan bekas pengendali Burnley Sean Dyche sebagai pengurus baharu. Dyche mengikat kontrak 2.5 tahun sehingga 2025 menggantikan Frank Lampard yang dipecat. Everton akan berdepan pendahulu EPL Arsenal di Goodison Park untuk perlawanan pertama Dutch Sabtu ini. Pengendali berusia 51 tahun itu berkata adalah satu penghormatan untuk mengendalikan kelab Merseyside itu yang tidak menang sebarang kejuaraan sejak 1945 dan memecat pengurus Frank Lampard kurang setahun selepas dilantik. Dutch tiba di Goodison Park dengan menyedari bahawa moral pemain Everton berada di tahap terendah selepas bergelut dan bermain di luar kelompok utama buat pertama kali sejak 1954. Lampard dipecat minggu lalu selepas kalah 9 kali dalam 12 aksi EPL dan tewas kepada pasukan yang juga bergelut West Ham adalah perlawanan terakhirnya sebagai pengurus. Chelsea pula dilaporkan membuat bidaan untuk mendapatkan pemain antarabangsa Argentina Enzo Fernandez. Bidaan berjumlah 120 juta euro untuk pemain Benfica itu bakal memecahkan rekod untuk perpindahan tertinggi Britain. Pemain tengah berusia 21 tahun yang memenangi Piala Dunia bersama Argentina di Qatar bersama Benfica pada Julai. Spekulasi kini hangat diperkatakan tentang kemungkinan perpindahan ke London menjelang penghujung jendela perpindahan. Keputusan akhir kini terletak di tangan Benfica untuk melepaskan pemain bintang itu. Baik, saudara, berita tengah hari berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Salam Malaysia Madani.